Okay guys, baru-baru ni ada klien kami hantar kepada kami, iaitu portable gas detector untuk kami periksa keadaan gas detector ni lah. So ini gas detector dia. Okay, ini jenama M40. Okay. So masalahnya kat sini, selepas tim kami dah check, dah periksa semua, memang portable gas detector ni tak boleh nak diperbaiki lagi lah. So tim teknikal kami pun suggest kepada klien untuk tukar kepada portable gas detector yang baru. So portable gas detector yang baru ni, ia lebih baik, yang lebih cost effective. So alhamdulillah, klien pun dah setuju untuk kami supply portable gas detector yang baru ni, iaitu gas detector brand Vertix MX4. Okay. So inilah dia portable gas detector yang mati gas detector yang mengesan 4 gas, iaitu LELCH4, CO, H2S dan O2. Anda boleh tengok kat sini. Okay, ini dia nama Vantage MX4. So ni yang baru, kami suggest buat klien, anda klien setuju. So portable gas detector ni sangat bagus dari segi kualiti dan fungsinya. So pada hari ni kami pun akan deliver gas detector kepada klien as soon as possible lah. Okay, lagi cepat lagi bagus. Okay guys, pada anda yang nak kami calibrate ataupun nak kami supply portable gas detector, korang tekan je link di bawah. Okay? Thank you.